Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan seperti biasa kami di Amaz membawakan anda perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran rasmi Huawei Mate 9 yang membawakan sistem dual kamera hasil kejuruteraan bersama Leica. Ia didatangkan dengan skrin 5.9 inci, chip high silicon Kirin 960 dan menjalankan EMUI 5.0 berasaskan Android 7.0 Nougat. Ia juga membawakan fungsi pengecasan pantas Huawei Supercharge yang mampu mengecas peranti sehingga 58% dalam masa 30 minit. Melengkap lagi peranti ini, Mate 9 turut didatangkan dengan sokongan Daydream VR untuk penggunaan realiti maya yang dioptimasikan daripada Google. Huawei turut melancarkan sebuah model khusus untuk peranti ini melalui Mate 9 Porsche Design dengan rekaan skrin sisi melengkung. Sedikit berbeza dengan Mate 9 versi biasa, peranti ini hadir dengan skrin 5.5 inci beresolusi Quad HD, penggunaan memori 6GB RAM dan menawarkan storan dalaman sehingga 256GB. Pihak Motorola akhirnya telah membawa Moto Z ke pasaran Malaysia yang mana ditawarkan pada harga RM2,699. Ia hadir dengan skrin 5.5 inci Quad HD, chip Snapdragon 820, memori 4GB RAM dan kamera belakang 13MP. Mereka juga memperkenalkan Moto Z Play dengan penawaran spesifikasi dan harga yang lebih rendah dengan harga jualan RM1,799. Ia membawakan skrin 5.5 inci 1080p, chip Snapdragon 625, memori 3GB RAM dan menawarkan keupayaan kamera belakang 16MP. Kedua-dua peranti ini turut boleh dipadankan dengan Moto Mods iaitu accessory modular yang mampu meningkatkan lagi keupayaan fungsi pada Moto Z seperti kamera, projektor, audio dan bateri. Pihak Sharp pula telah memperkenalkan dua peranti baru untuk pasaran tempatan menerusi Sharp Z2 yang hadir dengan skrin 5.5 inci. Ia dijana dengan chip MediaTek X20, memori 4GB RAM, kamera 16MP dan ditawarkan pada harga RM1,199. Selain Sharp Z2, mereka turut melancarkan Sharp M1 pada harga RM899 dengan pemfokusan terhadap selfie. Ia hadir dengan skrin 5.5 inci, chip MediaTek 8 teras, memori 3GB RAM dan membawakan keupayaan kamera 13MP pada bahagian hadapan dan belakang. Pihak Microsoft pula memperkenalkan pesaing Slack menerusi Microsoft Teams dalam memudahkan komunikasi sesuatu pasukan atau projek yang sedang berlangsung. Mereka juga pada minggu ini telah melancarkan Minecraft Education Edition untuk rantau Asia termasuk Malaysia bagi menggalakkan budaya kreativiti dalam bentuk permainan dunia terbuka. Sementara itu, pihak Facebook telah melancarkan Game Room iaitu klien seumpama Steam yang membolehkan pengguna mengakses sejumlah permainan berbentuk casual yang turut hadir dengan integrasi Facebook. Pihak Waze pula bakal memudahkan orang ramai membuat laporan jalan berlubang di Selangor melalui projek yang bakal disertai oleh 6 majlis perbandaran di sekitar negeri tersebut. Pihak Apple telah memperlihatkan harga jualan AirPods iaitu RM849 namun masih tidak dijual atas ketidaksediaan stok pada peringkat global. Pihak Samsung pula telah menurunkan harga jualan Galaxy Note 5 yang kini boleh didapati pada harga RM2,199. Sebelum menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, permainan Asphalt Extreme yang membawakan corak permainan perlumbaan kereta lasak telah sedia dimuat turun pada peranti Android, iOS dan Windows. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!